Terengganu guys. Okay, korang, kena ikut ni. Jadi layaran. Sebelah sana dah banyak dah tu. Dah tengok sikit. Baru 3 ekor. Okay.
belakang, depan belakang, depan belakang. Ha, tayang di sini, tayang di sini. So dia di belakang depan. Okey. Double. Akan makan nasi ya. Terima kasih pada yang masak. Kari ikan tenggiri tadi dapat. Dia jangan makan nasi. Doktor tu dah pesan dah lama. Dia gila makan. Dah orang lain dah makan. Brother pula. Marilah lepas. Oh, dua. Oh. Ah, angkat. Alhamdulillah. Oh, mana dua. Besar. Tiga. Tiga ekor.
Sotong berkawat satu-satu horang. Saya nak pakai lima lah je ni. Oh, asyik tiga-tiga, asyik tiga-tiga. Tengah makan lagi ni. Ada pembantu, asisten. Kita buat lima. Lari dah. Tak apa, ada tu dia. Oh tu. Mana yang dua tu cuba angkat sikit. Yang dua tu. Ni, yang ni tu, sikit. Yang ni punya tu. Mari. Apa rahsia anda? Tarik terus. Oh, banyak action tu orang. Banyak action ah. Banyak action lah itu orang. Ada nampak hanyut tak sotong seko yang mati? Ada seko mati tu hanyut tu. Kawan dia duduk makan dia. Aduh, gigit tu. Hidup ni. Ha. Wah, ai. Masa sehari dah. Angkat sikit ikan apa tu? Ikan apa tu? Jenak. Steady. Kak Tun. Penuh tu. Nak batu. Tadi tu lah putus. Asal ni macam bergigi lah. Korban ni tu. Aduh. Masa sotong nak habis. Mula nak menutup. Allah aku lah. Ha. Morning. Thank you.
hari ni. Saya akan bagi mi goreng. Thank you chef, masak. Bang, terima kasih masak. Ini chef. Thank you.
berhasil. Alhamdulillah. Hei. Hasil kita ya. Aku pula kan saya ambil gambar sotong ni, ikan-ikan kita dapat. Ikan tenggiri ni separuh dah masak dah by chef kita tuan sana tu. Masak kari semalam mantap. Tu ikan. Ni je akhir. Okay. Tak cuba lah angle daripada bawah ni. Nampak tak? Dah jadi masuk ke Maman. Okay korang, itu saja daripada Bagat Channel. Trip mancing ke Maman. Bercanda sotong bersama-sama geng menjenguk kita. Sekarang tengah membahagikan hasil-hasilnya. Alright. Okay. Kita jumpa lagi, tak tahu bila, tahun depan ke kalau ada rezeki. Tunggu video channel dekat. Kita sambung masih udang, alright. Jangan lupa like, subscribe Bagat Channel. 你看那把肉